السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله ادى الامانه وبلغ الرساله ونصح الامه وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المهجه البيضاء ليلها كنهارها. la yazighu anha illa halik wa nusalli wa nusallim ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd saudara muslimin dan muslimat pendengar setia ikm fm yang dirahmati Allah taala sekalian alhamdulillah sama-sama kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala ganas sekali lagi kita dapat bertemu di ruang udara IKIM FM untuk kita meneruskan perbincangan kita dalam surah 60. Tuan, kita masih lagi membicarakan surah 60 ayat 49 dan 50. Allah Taala menyatakan qalu taqassamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma la naqulanna liwalihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna la sadiqun wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun 49 dan 50. Yang mana mereka berkata sama sendiri hendaklah kamu masing-masing bersumpah dengan nama Allah bahawa sesungguhnya kita akan membunuh Saleh dan pengikut-pengikutnya secara mengejut pada waktu malam. Kemudian kita akan berkata kepada warisnya kami tidak hadir di tempat pembunuhan Saleh apalagi membunuhnya atau uh, membunuh pengikutnya. Dan sesungguhnya kami adalah berkata benar dan dengan demikian mereka telah merancang rancangan jahat dan kata Allah kami pula rancang balasannya dengan seburuk-buruk balasan sedangkan mereka tidak menyedarinya. Tentuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian Jadi kita lihat dalam ayat 48 ini Jelas ayat 49 Jelas menunjukkan kepada kita Bagaimana mereka memang Setelah mereka membunuh unta, unta betina Nabi Saleh Mereka juga un, nak membunuh Nabi Saleh AS Dan uh, menurut pendapat az Jaj Dia kata uh, Mereka saling bersumpah Untuk membinasakan Nabi Saleh dan keluarganya Pada waktu malam Dengan cara mengejut Kemudian mereka bertindak nak membohongi ...para waris Nabi Saleh... ...iaitu bahawa mereka tidak membunuhnya... ...dan tidak tahu siapa pembunuhnya. Dan inilah sebenarnya muslihat jahat... ...yang mereka nak lakukan. Dan, dan di sini tuan-tuan merupakan... ...kita lihat bagaimana... ...golongan-golongan jahat ini ada... ...pada sepanjang zaman. Di mana mereka lah melakukan... kerosakan dan sebagainya. Kadang-kadang mereka ini jadi batu api... ...di sebuah tempat. kadang sebagai contohnya dalam... Uh, ...sebuah syarikat... ...atau sebuah tempat kerja... Berlaku juga yang seumpama ini. Ada juga orang yang mereka tak puas hati tengok kesenangan orang lain. Tak puas hati tengok kejayaan orang lain. Maka mereka cuba melakukan benda-benda yang yang tidak sepatutnya. Ha, Menghasut, adu domba, sampai ke tahap yang lebih dahsyat. Begitu yang turut bersihir, menyihir dan sebagainya. Mereka tak peduli hukum Allah SWT. Dan ini juga yang berlaku aa, kepada sembilan orang ini. Yang mana mereka itu aa, tidak peduli kepada hukum Allah SWT. Mereka tak peduli pada ancaman atau sebagainya. Mereka yang penting nak puaskan hati mereka. Maka Ibn Kathir telah menukilkan pandangan Muhammad bin Ishaq. Dia menyatakan golongan yang tiga, yang sembilan orang ini selepas daripada mereka menyembelih unta tersebut, mereka mengajak untuk membunuh Nabi Saleh. Kalaulah, mereka kata kalau Nabi Saleh itu benar, kan kita bunuh dia sebelum kita. Kalau kita nak mati pun, dia mati dulu. Ha, setelah begitu. Dan kalau dia kalau dia penipu, maka kurang-kurangnya kita bagi dia dengan unta dia dua-dua mati. Ha, maka itu yang, yang cuba yang yang mereka sebutlah. Tentuan yang dirahmati Allah. Maka ada satu riwayat daripada Abdul Rahman bin Abi Hatim menyatakan bahawa tak kala unta perjanjian Allah itu, unta mu'izat itu telah mereka bunuh dan mereka makan dagingnya dengan gembira bersama-sama. Nabi Saleh memberi ingat bahawa masa mereka untuk hidup hanya tinggal tiga hari saja. Setelah sampai bilangan tiga hari, azab seksa Allah akan datang menimpa mereka. Setelah bercakap dengan demikian, maka Nabi Saleh pun pergi beribadat ke sebuah masjid di Hijr. Dekat dengan masjid terpencil itu ada sebuah gua. Maka pergilah orang jahat itu, sembilan orang itu bersembunyi dalam gua tersebut mengintip Nabi Saleh. Kata mereka, kalau kalau dia mengatakan bahawa setelah tiga hari ...azab siksa Tuhan akan menimpa kita... ...maka sebelum hari yang ketiga... ...kita bunuh dia dulu. Kita bunuh Soleh dulu. Itu kata mereka. Jadi kita akan dia kata... ...ketika dia sedang solat di masjidnya. Tetapi tuan-tuan setelah mereka nak memulai... tindakan membunuh Nabi Soleh... ...tiba-tiba runtuhlah batu-batu besar... ...dari puncak gua. Mereka itu habis mati ditimpanya. Dan tiga hari di belakang... ...memang datanglah azab Allah... ...itu tiga hari berturut-turut. Dan mereka yang kafir itu habis dimusnahkan dengan azam Allah Subhanahu wa taala kecuali Nabi Saleh dan juga orang yang beriman yang dipeliharakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Taala sekalian. Uh, jadi itu uh, kesan apabila mereka nak membunuh uh, Nabi Saleh alaihi salam dan Ibn Katsir menyatakan mengikut dua Ibn Sa' apa yang berlaku adalah malaikat menjatuhkan atau malaikat menolak batu tersebut ketika mana mereka duk ndak-ndak maka nak cari uh, cari peluang untuk membunuh ataupun nak, nak nak melakukan tindakan kejam terhadap Nabi soleh maka pada ketika itu uh, malaikat telah uh, menolak batu dan batu itu uh, kena kepada mereka dan membunuh uh, mereka semua jadi tuan daripada rahmat Allah taala ta sekalian itulah kesudahan mereka yang uh, percubaan untuk membunuh uh, Nabi Saleh tetapi akhirnya mereka itu yang kita kata yang dimusnahkan kemudian ayat 50 Allah telah sebut apa iaitu wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yashurun dengan demikian mereka telah merancang rancangan jahat dan kami pula kata Allah rancangkan balasannya dengan seburuk-buruk balasan sedangkan mereka tidak menyedarinya maknanya kesembilan-sembilan orang yang menimbulkan kerosakan di muka bumi itu telah mengkhianati Nabi Saleh alaihi salam kerana mereka telah berjalan pada malam hari menuju ke rumah Nabi Saleh untuk membunuhnya atau menuju ke tempat Nabi Saleh oleh itu Allah Taala kata kami juga merancang menimpakan sesaan kepada mereka dan kami segerakan timpakan azab pada mereka sedangkan mereka sendiri tidak menyedari uh, ada juga muslihat maknanya kalau mereka itu ada muslihat mereka ada perancangan maka Allah Subhanahu Wa Taala juga ada perancangan tersendiri uh, yang mana mereka tidak dapat mengatasi perancangan Allah Subhanahu Wa Taala wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin ma mereka merancang Allah merancang maka perancangan Allah itu lebih hebat sebagaimana yang dinukilkan Imam Al-Qurtubi pandangan daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhu yang mana Allah Taala menghantar malaikat pada malam tersebut uh, iaitu bila mana mereka datang pada tempat Nabi Saleh uh, maka pada ketika itu ada yang kata rumah Nabi Saleh uh, ada pandangan menyatakan itu rumah Nabi Saleh mereka datang ke tempat tersebut dengan kita kata dengan menghunus pedang-pedang mereka maka pada ketika itulah malaikat membunuh mereka dengan batu-batu yang dijatuhkan kepada mereka dan pada ketika batu itu datang kepada mereka wala yarauna may maka nampak batu saja datang itu yang kita perancangan Allah ni tentera-tentera Allah Taala ni lagi hebat daripada apa yang mereka nak lakukan maka nampak batu saja kan yang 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 datang pada mereka lalu batu itu menimpa mereka dikatakan oleh Qatadah pula dia kata mereka pun keluar bila mana mereka berada di tempat Nabi Saleh tiba-tiba batu tu datang mereka pun lari dengan cepat keluar pun begitu mereka ditewaskan ataupun batu itu telah membunuh mereka dan dikatakan juga waqila mereka bersembunyi di satu gua dekat dengan rumah Nabi Saleh alaihi salam tempat itu tiba-tiba ini ini pandangan juga satu pandangan yang disebut oleh Imam Qurtubi tiba-tiba batu-batu yang ada di situ dengan serak semena-mena jatuh dan menimpa mereka. Dan di sini suatu penegasan bahawa itulah perancangan daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang mengatasi segala perancangan-perancangan yang mereka lakukan. Tuan-tuan dan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Dalam ayat 51, apa kata Allah Taala? Sambungan pada ayat 50 ini ayat 51, Allah Taala sebut فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين Allah Ta'ala kata maka lihatlah bagaimana akibat rancangan jahat mereka iaitu kami yang Allah telah hancurkan mereka dan kaum mereka semuanya kesembilan sembilan orang yang menimbulkan kerosakan di muka bumi itu yang mana mereka itu telah dimusnahkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala dalam ayat 51 pula mengajak kita berfikir. Bila mana Allah Ta'ala sebut tentang fanzur. Lihatlah. Kaifakana aqibatu makrihim. Maka lihat ni maksud apa tuan-tuan? Lihat ni maknanya untuk kita berfikir. Apakah kesan orang yang ingkar kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi di sini menunjukkan kepada kita kesudahan mereka, kesan tipu muslihat mereka, sesungguhnya mereka dibinasakan oleh Allah dan juga orang yang tidak beriman. Dan kebinasaan itu sebenarnya menjadi suatu pengajaran kepada orang yang melakukan penderhakaan seperti mana yang mereka lakukan. Tuan, tuan menurut sebuah riwayat yang di, yang dinukilkan dalam Tafsir Al-Marari. Dia kata bahawa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mempunyai sebuah masjid di lereng gunung di Hijr iaitu tempat dia melakukan salat. Mereka pun berkata, Salih menyangka bahawa dia dapat mengasingkan diri daripada kita selama tiga hari. Oleh itu, kita boleh juga mengasingkan diri daripadanya daripada mereka dan keluarganya dalam masa tiga hari. Mereka kemudian pergi ke lereng gunung untuk membunuhnya. Namun begitu, mereka telah ditimpa batu besar daripada gunung itu sehingga binasa. Begitu juga orang yang tidak ikut ke lereng gunung itu, mereka turut binasa di tempatnya kerana disambar petir yang amat dahsyat. Dan dalam hal ini, Allah Ta'ala menyelamatkan Nabi Saleh AS dan juga orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya, famzur, tengok bagaimana akibat, bagaimana jadinya, hasil perancangan jahat mereka itu, semua mereka musnah, kerana mereka tetap engkar kepada Allah SWT, negeri mereka jadi rosak, dan orang-orang juga, hampir dimusnahkan oleh Allah SWT, setelah mereka, menderita azab, seksaan. Muka mereka berubah jadi kuning pada hari pertama, merah pada hari kedua, dan pada hari ketiga, menjadi hitam. Dan seterusnya, mereka uh, di, digemparkan dengan satu bunyi bunyi pekikan curitan... yang meranapkan kehidupan mereka maknanya tentu anang rahmat Allah yang yang memusnahkan mereka semua sebagaimana juga yang disebut oleh Imam Al-Qurtubi dalam menafsirkan ayat yang ke-51 fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna damarnahum wa qamu ajma'in iaitu perhatikanlah betapa sungguhnya akibat perancangan mereka itu bahwasanya kata Allah kami membinasakan mereka dan kaum mereka semuanya itu kata Imam Al-Qutubi dikatakan bagaimana kemusnahan keseluruhan golongan mereka itu adalah dengan satu pekikan sahaja pekikan daripada Jibril alaihissalam dan yang jelasnya adalah 9 tiga, tiga, orang 9 uh, orang yang, yang merancang nak bunuh Nabi SAW itu mereka terlebih dahulu mereka terlebih dahulu matilah di tipe batu yang besar Kemudian yang bakinya, yang engkar juga, yang kita kata geng dengan sembilan orang ni lah, yang turut engkar ataupun uh, tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala menolak Nabi Sallallahu Alaihi uh, Wasallam, mereka itu uh, suruhnya dihancurkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan satu pekikan sebagaimana yang disebut tadi. Tentuan yang berahmati Allah Taala sekalian itu kesannya. Dan di sini juga kata Imam At Tabari dalam kitab tafsir beliau, Fanzur kifakana makrihim lihatlah kan lihatlah lalu situ Allah Taala nak menjatuhkan pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahai Muhammad cuba tengok dengan mata hati kamu bagaimana kesan penyelewengan golongan Samud yang mana mereka itu cuba nak bunuh Nabi Soleh dan apa yang berlaku pada mereka kerana sifat mereka yang mendustakan para nabi dan itulah suatu ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala tetap terhadap golongan yang engkar yang mendustakan rasul yang diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan di sini juga masa itu ingatan kepada golongan Quraisy maka ingatkanlah golongan Quraisy itu yang mana sekiranya mereka juga bersifat demikian dalam erti kata mereka mendustakan engkau ya Muhammad kan engkau mendustakan Nabi sallallahu alaihi wasallam maka pada ketika itu mereka juga akan menerima akibat seumpama kaum uh, Samud uh, yang mana ditipu akibat tersebut dan seterusnya tuan, -tuan dalam ayat seterusnya ayat yang ke-52 sebagai sambungan daripada 51 ini kata Allah Taala ayat 52 iaitu fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu inna fi zalika la ayatan ya'lamun maksudnya kesudahannya rumah-rumah mereka itu telah runtuh ranap dengan sebab mereka berlaku salim sesungguhnya kejadian yang demikian mengandungi pengajaran yang mendatangkan aktibar bagi orang yang mahu mengetahui ...akan sebab dan musababnya. Tuan-tuan dan Tuan, -tuan dan Allah Ta'ala sekalian... ...ada perbincangan khusus dalam ayat ini... ...dan juga ayat uh, 52 dan ayat 53... Uh, ...sebagai penghabisan kepada uh, perbincangan... ...mengenai Nabi alaihissalam dan kaum Samud ...yang terdapat dalam surah An-Namlu... ...sebelum akan berpindah kepada kisah yang lain. Jadi tuan-tuan, apapun... Uh, ...kita berhenti sekadar ini dulu insyaAllah... ...nanti kita akan sambung pada suri akan datang. Untuk itu, aku lukulihadha... وأستغفر الله العظيم لي ولكم وبالله التوفيق الهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته